apa tahu? Tidak bersyukur kepada Allah. Allah tanya balik. Pasal barang pinjam. Allah sebut dalam Quran, Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Ta'ala tidak akan menarik balik nikmat-nikmat yang diberikan kepada kita, melainkan bila kita lupa nak berterima kasih, masa tu dia ambil balik. Faham lagi? Jadi kita nak marah kerajaan tu dah salah dia, tapi kita salah juga. Kita lama dah lama daripada Allah. Betul tak? Cuma kita sedar sekarang dengan ulama-ulama tutup guru kita menyedarkan kita. Kita tegur kerajaan, kita tegur rakyat. Kita tegur semua orang supaya balik kepada Allah. Orang yang ditegur ni ada dua jenis. Kalau kesalahannya kesalahan yang tidak memudaratkan, kita tak tukar. Kita tegur saja. Kalau kesalahan yang memudaratkan, kita tukar. Contoh imam sembahyang. Kita tak boleh tukar imam kampung kita sebab dia baca doa pendek. Tak boleh. Kita nak doa panjang-panjang sikit. Tapi imam suka doa pendek. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma barik lana bima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Tu imam apa lagu ni doa makan kuada juga. Tak ada komplain. Kita tak mudaratkan kamu. Atau kita juga tak boleh tukar imam jika imam kampung kita baca surah pendek. Tak boleh tukar. Kita tak mudaratkan kita. Awak tak suka imam surah pendek, pergi masjid surah panjang. Faham lain? Pada zaman Nabi seorang imam, dia ni baca Qul Huwallahu Ahad setiap rakaat. Rakaat pertama sembahyang maghrib lepas Fatihah Qul Hu. Faham? Rakaat kedua Qul Huwallahu juga. Sembahyang Duha Qul Huwallahu juga. Terawih pun Qul Huwallahu juga. Sembahyang Jumaat Qul Huwallahu. Sembahyang minta ujian pun Qul Huwallahu. Sembahyang apa benda ni? Jumaat pun Qul Huwallahu. Jadi pening orang kampung. Siang malam Qul Huwallahu Ahad lepas Fatihah. Bincang-bincang tak boleh jadi. Kita kena pergi jumpa Rasulullah. Kita kena komplain untuk imam. Faham lagi? Jumpa Nabi ya Rasulullah. Seorang laki-laki yang menjadi imam di kampung kami, setiap rakaat sembahyang yang baca surah, dia tak baca surah lain, dia hanya baca Qul Huwallahu Ahad. Sembahyang raya, sembahyang minta ujang, sembahyang hajat, sembahyang maghrib, sembahyang jumaat. Sampai kami puah dah dengar Qul Huwallahu Ahad. Jadi nak minta-minta ni Nabi tukarlah tu imam lain. Nabi kata, siapa ada saksi perkataan laki-laki ni? Kami ya Allah, kami betul-betul. Dia tak cakap bohong, memang. Tu imam ni orang panggil tu imam Qul Hu. Tu aku tambah dalam hadis tak sebut lagu tu. Faham lagi. Nabi kata, kalau semua kamu menjadi saksi, maka hari ini bersaksilah kamu bahawasanya lelaki itu akan dipimpin oleh surah Al-Ikhlas ke dalam syurga di akhirat. Balik terus orang kampung mendengung. Jangan komplain. Faham lagi. Kita tak boleh tukar imam jika imam itu baca cepat atau baca lambat. Kita boleh irsyad, beri pandangan yang lebih baik. Jangan tukar. Faham lagi? Yang kita kena tukar ni lain, imam yang merosakkan kita. Baru kita tukar. Maknanya pimpinan-pimpinan negara umat Islam, jika akhlak mereka tidak baik, kita kena bersama. Tak boleh tukar dia. Tak boleh kita memberontak dan sebagainya. Tapi kalau bertindak yang boleh merosakkan akidah umat Islam, boleh menyebabkan agama Islam terpencil di dalam negara kita sendiri, kita wajib kena tukar. Imam macam mana kita boleh tukar? Imam yang bila sembahyang subuh, 6 rakaat. Sembahyang asar, 3 rakaat, 2 kali kunut. Kalau macam ni, ini merosakkan agama. Ini merosakkan masyarakat. Imam ini tak payah kata subhanallah, ikat buang dalam telaga. Faham lagi? Ada faham tak? Kiahlah dengan pemerintahan pada hari ini. Jadi mudah-mudahan kita faham. Kita kembali kepada Allah, kita bertaubat kepada Allah, teruskanlah perjuangan. Kita tak